कसं काय पिशवी
kita tuh ada keadaan yang hanya orang tua itu. Lepas sambal kau tu. Jangan bodoh bodoh sana. Jangan bodoh bodoh. Ini kau. Ha? Apa asal? Lagi bodoh. Lepas kerja ada lagi. Lepas kerja. Tada tada. Tada. Nak bodoh bodoh. Dulu dulu nak. Tuan kita tuas. Dulu dulu nak. Dulu dulu. Cipta terbang tahu. Ya lah. Salah betul nama sih. Dah lagi. Kepala. Kepala. Ada juga orang kampus. Mana? Orang mana mana. Dah mana orang? Jam terbang. Ah. Ye kah cipta lagi dah lagi. Ah. Ye kah cipta. Dah mana? Tapi. Pas sama ini. Cipta lagi ada. Orang dah mana? Dah mana ni mana? Ah. Ini cipta lagi cipta ada lagi. Cipta dah lagi macam siapa sih? Asal teman mana orang? Oh, teman mana? Abang ni. Jika tahun baru dah sudah. Satu minit. Oh, satu minit. Jika tahun baru dah sudah. Siapa dah berusang tu? Orang. Orang tahun dah sudah. Jika tahun baru dah sudah. Ah. Pas satu minit. Eh, teman mana? Orang teman, teman teman orang. Teman. Ah. Iskandar mana? Eh, Iskandar. Orang sah sah teman mana? Salur awak dah sudah pun. Ah. Iskandar mana? Kau yang muda. Pas satu minit. Eh, satu minit sama. हाँ बना हाँ खाली होगी इच्छा था ये थमा पास एक मिनट थमा इसको दला इधर आई मारा क्या मैं आपको ये सब कुछ ठीक है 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 ¿Qué pasa? करो उसे कर दो बोला करो क्या बोले वड़े ये करना बर्ती रही है हाँ टीवी कब पड़ेगा क्या अभी तो बात है Thank you.